يا ارهاب say صلوا عليه وسلم Oh وعلي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا إمام المتقين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك وعلي آلك الطاهرين السلام عليك وعلى أصحابك أجمعين ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرجل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح العارفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا ابراهيم علمنا يا فهمنا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الهنا انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. اعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. مسلمين ومسلمين رحمكم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وتابعه بإحسان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحَلُّ لقدة من لساني أفقه قولي الحمد لله شكر كتاب الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم Tuan-tuan dan puan -puan, para jemaah yang dimuliakan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sehat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu makrifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam dalam husnul khatimah dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, Alhamdulillah dalam pelajaran kita yang terakhir dalam kitab Fiqhul Ibadat mengenurut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala kita telah memulakan pembicaraan kita tentang takbir Ratul Ihram iaitulah takbir yang mengharamkan yang merupakan takbir yang pertama di dalam salat kita iaitulah dia menampakkan nah, rukun eh, rukun salah satu pada rukun-rukun salat iaitulah rukun yang kedua Rukun pertama ialah niat. Rukun kedua ialah takbiratul ihram. Dan kita telah mengatakan takbiratul ihram itu, dia adalah mesti dalam bahasa Arab dan dia mesti dalam kerana berdiri tegak menghadap ke arah kiblat. kalaulah memang salat fardu yang mampu kita berdiri. Kalau salat sunat boleh duduk pun tak apa. Kalau tidak mampu berdiri kerana kita sakit, kita boleh salat duduk pun boleh. Dan demikianlah kita telah mengatakan bahawa Takbiratul ihram itu jangan kita tokoh tambah huruf-hurufnya kerana ia boleh merubahkan akan artinya dan kalau dah berubah maka tidak sahlah dia punya takbiratul ihram. Kalau takbiratul ihram itu tidak sah maka tidak sahlah pula salatnya. Ya tuan-tuan dan puan-puan begitulah secara ringkasnya apa yang telah kita pelajari dalam bab takbiratul ihram dan pada petang yang mulia ini kita masuk dalam membicarakan di muka surat 388 yaitu sunnah-sunnah dalam takbiratul ihram. Jadi kalau pelajaran lepas kita telah menyebutkan syarat-syarat sahnya takbiratul ihram. Mana syarat tu kalau dilanggar atau tak diikuti tak sahlah dia punya takbiratul ihram. Ha, tapi sekarang ni sunat-sunatnya. Maknanya dalam takbiratul ihram ada beberapa perkara sunat. Kalau dibuat dapat pahala, tak dibuat taklah berdosa dan tidak pula batal dia punya solatnya. Maka berkatalah Tuhan pengarang kita sebelum itu mari kita bacakan Fatihah pada jengah besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seisi keluarganya yang kita kasihi dan seluruh para sahabatnya kita redai dan sekalian para alim alim ulama kita bil khusus salimah masyafi'i rahimallahu taala daripada awal sampailah ke hari ini yang telah menyampaikan agama kepada kita dan bil khusus yaitu tuan pengarang kita yaitu Al Habib Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Omar bin Syekh Abu Bakar bin Salim yang berguru kepada Habib Zain bin Semit Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit semoga Allah taala tinggikan dua-dua guru kita itu dan panjangkan umurnya dalam sehat afiat dan dilindungi daripada segala perkara yang tak diingini dan semoga Allah taala merahmati segala rohnya para masyayikh kita guru-guru kita dari awal sampai ke akhir dan demikian juga semoga Allah tinggikan darjat-darjat mereka dan semoga Allah Taala melimpahkan keberkahan ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasrata al-mustaqim سراط الذين anamta عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin ya Muka surat 388 berkata Tuhan mengarang kita rahimallahu taala wa nafa'an Allah bihi bi covid darani amin sunah-sunah dalam takbiratul ihram apakah perkara yang sunat dalam masa kita angkat takbiratul ihram Maka dalam beberapa sunat ini disebutkan yang pertama mengangkat kedua tangan. angkat dua tangan bersamaan dengan lafaz takbiratul ihram, dengan lafaz takbir. Jadi dalam mengangkat kedua tangan ini disunatkan pada empat tempat. jadi empat tempat. Jadi adalah masa kita salat di mana kita disunatkan angkat takbir angkat tangan ni Angkat tangan ni sunatkan ada empat tempat yang kita disunatkan angkat tangan. Antaranya ialah takbiratul ihram. Jadi apakah empat tempat itu? Yang pertama ialah pada waktu takbiratul ihram. Itulah waktu kita angkat angkat tangan kita. Caranya permulaan mengangkat kedua tangan bersamaan dengan permulaan takbir. Sama-sama. Jadi kalau kita mula takbir tu tangan kita tu lurus ke bawah, jadi bila kita angkat tangan saja Allahu akbar. Ah ha, jadi kita bermula angkat tangan saja kita takbir Allahu akbar. Ah ha, itulah tuan-tuan ya. Permulaan mengangkat kedua tangan bersamaan dengan permulaan takbir dan berakhir mengangkat kedua tangan bersamaan dengan akhirnya takbir. Jadi, bilakah kita akhirkan kita punya takbir? Bila kita angkat tangan dah akhir? Angkat tangan akhir sampai mana? Bila sampai ke kita punya bahu kita dan mereka juga berdekatan dengan copeng telinga kita. Ya. Copeng tu terlalu hujung telinga. Ha, jadi, maknanya bila kita dah sampai ke tempat yang tinggi ni, maknanya kita pun bar. Bar pun, tangan kita, kita, kita pun dah stop sampai situ. Tak ada nak pergi tinggi lagi. Tak ada, ya? Ha, jadi, begitulah. Jadi, kalau secara praktikalnya kita katakan... Waktu kita nak takbiratul ihram disunat angkat tangan. Bila angkat tangan bersama-sama dengan takbir. Jadi kalau kita berdiri kita takbir sekarang saya berdiri. jadi tangan saya ini bila saya nak mula takbir Allahu akbar. Ha, bar tu sampailah saya punya tangan pun dah sampai ke atas. jadi maknanya di sini itulah terakhir kita punya bar dan terakhir tangan kita diangkat. Ha, kemudian lepas tu kita turun ke bawah. Ada juga ya ha, beberapa riwayat lain di mana diletakkan tangan dulu right? atas kat sini dan tergantung Allahu Akbar. Ha, tu ada satu riwayat juga. Ada juga riwayat yang mengangkatkan tangan tu sambil berdiri maka Allahu Akbar sampai dia letak tangan kanan atau tangan kiri. Ha, tapi bagi kita dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala yang seperti mana yang disebut oleh tuan pengarang kita bahawa kita mula takbir itu dengan kita mula angkat tangan. Jadi maknanya sama-sama. Allahu Akbar dan habis takbir kita sewaktu kita tangan kita dah sampai di atas maknanya dah sampai kat pundak kita ini bau kita pundak kita ni Ha, sampai ke bawah kita, kita pun stop takbir. Dan stoplah tangan kita daripada nak bergerak lagi. Dan terus kita turunkan ke bawah. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Sunat yang pertama mengangkat tangan dalam kita solat. Iaitu dalam takbir Ratul Ihram. Dan sunat yang keduanya pada waktu rokok. Ha, jadi waktu rokok, kita nak pergi ke rokok, kita sunat angkat tangan. Kita dah baca surah Fatihah, waladhalin amin ataupun tamu sambung surah qul wallahu had lam yalid walam yulad yakul lahu kemudian kita nak pergi rukuk ha, jadi permulaannya caranya Permula mengangkat kedua tangan bersamaan bersamaan dengan permula takbir. Dan jika kedua telapak tangan telah sejajar dengan pundak, pundak tu baulah. Mulalah untuk menunduk rokok. Ha, jadi kalau sekiranya kita nak mengangkat tangan kita ni kita mula angkat tangan tu iaitu dengan kita mula takbir macam mana kita angkat tangan dengan kita mula takbir jadi kalau sekiranya saya dapat contohkan sikit di sini jadi kalau sekiranya saya yang baca kulullah wahad allahus samad lam yalid walam yulad ke walam yakul lahu kufuwan jadi saya pun nak pergi rokok Allah angkat tangan eh? Ha, saya angkat tangan. Allah. Dah sampai sini. Tangan dah sampai ke atas pundak kita atau bahu kita. Ha, jadi kita masih lagi panjang. Allahu oh, Akbar. Oh, jadi maknanya Allah tu taklah kita berhenti lagi. kepanjanglah panjanglah dunia Allah itu ya. Ha, jadi sekali lagi bila saya dah sampai pak rokok kita ni, waktu saya nak pergi ke rokok, jadi tangan saya ni saya letak kat ke atas Ha, atas pada pusat bawah pada dada bila dah habis baca surah ataupun baca surah Fatihah waladallin amin Anak ha, nak pergi rokok kan ha, kita pun Allahu akbar ha, jadi macam tu jadi kita punya panjanglah takbir kita tu Tangan kita pun sambil-sambil tu bergerak. Allahu Akbar. Oh, macam tu panjang. Jadi panjang Ustaz mana kita punya uh, bacaan Allah tu memang panjang lah. Jawapannya benar. Jawapan bahawa kita panjangkan lafaz jalalah tak apa, tak berapa, kita kira berapa harakat kerana kerana kita nak isikan kekosongan salat kita tu dengan zikrullah. Al-Imam Nawawi rahmatullah ta'ala mengatakan takbir intiqalat, takbir perpindahan, berpindahan pada satu rukun ke satu rukun dia dipanjangkan kerana jangan sampai ada kekosongan dalam ibadat salat. melainkan hanya isi dengan zikrullah. Ha nampak. Jadi kita panjangkan tak apa. Jadi waktu kita uh, ertidal ya yeah, kita angkat tangan Allahu akbar. Kalau kalau dapatlah kita nafas panjang. Kalau nafas tak panjang apa nak buat? Ya. Yeah. Kita pun lepas kita dah baca walau dalin, amin. Kita Allahu Akbar, kita pun rukuh sambil badan bergerak. Ha, jadi di sini sunatnya takbir dilafazkan bersamaan dengan tangan kita diangkat. Ha, di sini saya ingin menegur okay, sebahagian daripada orang-orang kita yang khususnya kalau nak jad kalau dia jadi imam. Apa yang mereka buat, mereka setelah rokok, Ya, setelah mereka rokok, mereka barulah baca takbir. Ya, umpamanya sekarang kalau mereka salat, mereka rokok dulu. Ya, mereka rokok dan mereka rokok, ada ha, mereka rokok, kemudian baru Allahu Akbar. Itu adalah menyalahi sunnah. Ha, kenapa? Kerana mereka tak menyertakan takbir itu bersamaan dengan mereka mengangkat tangan dan waktu memulakan baca takbir. Jadi bacaan takbir itu bermula dengan angkat tangan dan bermula daripada mula kita bergerak untuk dari satu rukun ke satu rukun yang kedua. Ha itu dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Ha jadi saya haraplah kepada mereka yang memimpin solat khususnya imam-imam ya ha, ataupun kita pun boleh juga ha, menyampaikan perkara ini kepada imam yang berbuat demikian. Tapi kadang-kadang mereka memberi alasan. As alasan mereka ialah bahawa ustaz kalau kita sambil berdi, kita takbir kita nak pergi rokok ataupun sujud, nanti makmum pun dah mula ikut sama-sama. Jawapan kita bahawa itu bukan masalah niat yang yang, yang dijadikan kita mengubahkan cara solat kita. Kenapa makmum pun waktu mesti belajar? Dan kalau makmum mengikut kita setelah daripada mula kita bergerak, masih sah. Yang tak sah, kalau makmum mendahului imam. Kita belum rokok, dia dah rokok dulu. Kita belum sampai sudut, dia sujud, dia sudah Itu memang haram. Ha, sebab itulah kita yang nak solat ni pun, mestilah belajar supaya kita tahu cara solatnya betul. Ya. Yeah. Ha, jadi, begitulah dia kita mengatakan uh, yang kedua, sunat yang kedua, Mengangkat tangan itu ialah waktu kita nak pergi ke rokok daripada berdiri, kita nak ke rokok, kita angkat tangan Allah. Dah bila tangan kita dah sampai di atas, barulah kita turun pergi ke ke bawah ataupun badan kita tunduk ke, ke pergi ke rokok. Ada yang angkat tangan pun dia tak begitu sungguh-sungguh. Macam mana tak sungguh-sungguh? Ha, jadi angkat tangan ni tangan kita ni sebenarnya bila kita angkat Angkat tu maknanya... Angkat. Angkat tu tinggi. Tinggi. Benda tu kita angkat kita tinggi. Jadi tinggi tu kat mana usat tingginya? Ha, dalam masa kita setakbir ihram, Waktu kita nak pergi ke rokok... Waktu kita bangun daripada rokok... Dan waktu kita nak bangun pada rakat kedua... Tangan kita tu sampai tempat tingginya ialah... Bertepatan dengan bau kita... Dan bertepatan ibu jari kita tu dengan... Copeng telinga kita, ujung telinga kita ni, ya ibu jari kita di situ. Ha, itulah dia. Jadi bukanlah maaf kata ada setengah orang bila nak pergi rokok atau bangun pada rokok, Allahu Akbar. Kat sini saja. Allahu Akbar. Eh tidak, kita angkat tangan tinggi. Ha, ini sikit beza dengan wanita. Ini yang saya sebutkan ni lelaki. Adapun kaum wanita, hendaklah mereka angkat tangan tu sampai ke dada saja. Ha, sampai ke dada. Jadi mereka bila takbiratul ihram pun sampai dada dan apabila mereka nak pergi rokok pun mereka sampai ke dada dan bila bangun pada rokok pun sampai ke dada dan bila bangun pada rakaat kedua pun sampai ke dada. Kenapa ustaz? Ha, kerana wanita ini dia jangan nampakkan tubuh badan dia. Jadi mereka itu kecilkan tubuh badan dia. Jadi sebab itu apabila diangkat tangan pun dia sampai ke dada. Kalau dah tinggi, Dah orang pada belakang pun menampakkan tangan dia bentuk dia. Jadi kalau gitu sampai dia seolah-olah menyembunyikan anggota dia. Memang gitulah. Sebab tu dia suruh tutup seluruh anggota dia pun. Tak dibukakan kerana aurat yang hanya boleh buka muka dan dua tapak tangan saja dalam solat. Baik. Dan yang ketiga sunat daripada yang mengangkat tangan ialah waktu akan aktidal. Iktidal tu apa? Iktidal itu bangun daripada rokok. Jadi bila kita rokok, Allah sami Allah liman hamidah itu iktidal. Jadi bila masakah kita nak angkat tangan? Permulaan mengangkat kedua tangan dan lafaz tasmi'. Tasmi' dari segi bahasa Arab iaitu kita mendengarkan. Itu dari segi bahasa Arab. Tapi dia menjadi satu istilah, satu kegunaan untuk membaca Sami Allahu liman hamida. Ha, kerana Sami Allahu liman hamida itu maknanya Allah mendengar orang yang memujinya. Ha, ini memang ada dia punya cerita lah asal asalnya bila bangun pada rokok tu nak etidal tu Nabi baca Allahu Akbar juga. Tapi satu masa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an beliau terlambat datang salat berjemaah. Jadi apabila beliau terlambat tu beri, uh, sudah mula Nabi dengan sahabat mula salat. dan dia pun sampai dalam masjid dia pun teruslah ya Nabi tengah rokok dia pun terus masuk dalam masjid dan dia terus rokok ah ha, dia rokok jadi kalau dia dapat rokok dengan imam dapatlah satu rakaat jadi bila dia dah rokok ni dia pujilah pujilah puji pada Allah kerana dapat rokok dengan Nabi dapatlah satu rakaat Punyalah gembira. Jadi Nabi SAW Allah bagi dengar apa yang diucapkan oleh Sayyidina Abu Bakar tu. Jadi Nabi pun bila bangun daripada rokok Nabi tak ucap Allah Akbar tapi Nabi ucap Sami Allahu liman hamida. Allah mendengar orang yang memujinya. Ah, jadi itulah dia mula perkataan Sami Allahu liman hamida digunakan dalam masa solat. Dan perkataan tu Sami Allah Allah mendengar. Jadi sebab tu dinamakan dia diistilahkan dia dia berikan nama iaitu At-Tasmi' Tasmi' At tu maknanya yang mendengarkan itulah tuan-tuan jadi kembali kita pada mengangkat tangan ini bila kamu mula angkat tangan waktu kita nak bangun daripada Aktidal bangun daripada Rokok nak pergi Aktidal ialah kita apabila kita sebagaimana kata tuan, tuan mengarang kita permulaan mengangkat kedua tangan dan lafaz tasmi' sama-sama mana berganding kita mula nak bangun dan mula kita pun sami Allah liman hamida. Jadi tangan pun Sampai tu kita terus sampai sami Allah liman hamida. Hamidah tu tangan kita sudah sampai ke pundak kita, ke bahu kita. Ya. Ha, jadi setiap kali bila tangan sampai ke bahu kita, dia posisinya ialah tangan kita tu ber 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 Berada... di atas pundak atau bahu kita. Dan ibu jari kita berada di hujung telinga kita. Itulah dia punya tangan kita ya. Dimulai bersamaan dengan mengangkat kepala sampai berdiri tegak. Tiga perkara berjalan bersama-sama. Apa dia? Pertama, membaca Semi Allah. Keduanya, tangan itu diangkat. Ketiganya, badan pun bergerak. Oh, sama-sama. Ha, jadi kalau sekiranya saya boleh contohkan sekali lagi. Ha, jadi kalau sekiranya saya rokok. Ha, bila saya bangun benda rokok. Sami Allahu liman hamidah. Ha, jadi hamidah tu dah tangan saya dah sampai ke atas. Ha, jadi dengan itu ha, tangan saya Habis. Perkata Hamidah tangan pun sampai atas dan lafaz Hamidah pun dah selesai lant sampai waktu saya berada tangan saya di atas. Ha, itulah dia punya cara dia dan sekali lagi ini juga adalah perkara yang di, disalahi ataupun menyalahi sebahagian orang yang seperti mana saya sebut tadi dia imam dia dah bangun dulu dah straight baru dia mengucapkan Sami Allahu liman Hamidah. Allahu Akbar itu bukan masanya. Habis ustaz nanti kalau kita tengah sami Allah Alhamdulillah orang nak bangun lebih awal. Itu dia tak belajar. Tak belajar itu salah dia. Orang tak belajar undang-undang. Kalau dia tak belajar undang-undang. Dalam merah itu patut dia stop. Tapi dia langgar itu salah dia. Apa kita nak buat? Kerana dia tak tahu itu dia tak ada tak ada alasan untuk mengatakan dia tidak tahu. Sebab sesuatu perkara mesti dia belajar. duduk dalam satu negeri dia mesti tahu undang-undang dia. Ha, itulah dia tuan-tuan ya. Ha, jadi begitulah kita mula bergerak tu tiga perkara. Badan kita bergerak dan tangan kita angkat dan kita mula lafaz sami Allah liman hamidah. dah sampai atas. Balah Rabbana lakal ham kita betul dengan tangan ke bawah. Ha, itu tiga yang ketiga. Yang keempat, yang keempat waktu angkat akan berdiri dari tashahud awal. Tashahud awal tu makna tahiyat awal. Tahiyat awal tu kita buat pada rakaat yang kedua. Jadi bagi orang yang di mana solatnya tiga rakaat seperti maghrib atau empat rakaat seperti zuhur, asar dan isyak, dia ada tahiyat awal. Tahiyatnya rakaat kedua. Jadi apabila dia sampai rakaat kedua, dia sebelum naik berdiri, dia baca tahiyat at-tahiyatul. Ha, lepas dia habis baca tahiyatul tu, maka dia pun nak berdiri. Jadi waktu dia nak berdiri itu, sunat dia angkat tangan. Tapi bila kan dia mula angkat tangan? kita tengok apa kata tuan mengarang kita. Caranya, permulaan mengangkat kedua tangan tak kala sampai ke posisi rokok yang sah. akal aqallu rokok. dan terus membaca takbir dan mengangkat kedua tangan sampai berdiri tegak. Ha saya ulang sekali lagi. Permulaan mengangkat kedua tangan tak kala sampai ke posisi rokok yang sah. Jadi di sini kita nak angkat tangan. Bila masa kita nak angkat tangan, masa dia bermula. Jadi bila kita bangun daripada sujud ni, bangun pada tahiyat awal. Ya, Jadi bila kita bangun tahiyat awal ni, kita menekan kepada tanah dengan dua tapak tangan kita dan kita tolak dan kita pun bangun berdiri. Jadi bila kita bangun berdiri itu maka apabila kita mula daripada bawah, ha, bila kita mula daripada bawah tu, ha, kita, kita kita daripada lantai kemudian kita sampai ke perenggan rokok. Perenggan rokok yang sah. Ha, perenggan rokok yang sah tu bila bila tangan kita terkena pada ke lutut kita, ya. Ha, bila perengah rokok yang sah, barulah kita angkat tangan. Ha, angkat tangan. Habis takbirnya mula daripada bila? Takbirnya mula daripada kita nak bangun daripada duduk itu. Ha, itu takbirnya kita bermula daripada kita nak bangun daripada duduk kita itu. Ha, jadi itulah dia. Jadi bila kita bangun daripada duduk tu, Allah sampailah kita dah sampai perengah rokok kita pun angkat tangan Allah sampai atas bar Allah Ustaz panjangnya Yelah, kalau sampai nafasnya kalau tak sampai maka sekadar mana yang dia dapat itu saja ini kita ceritakan yang mana yang sunatnya bagaimana cara kita nak dapat itu masing-masing atas kemampuannya ya ha, jadi di sini disebutkan disunatkan angkat tangan Apabila kita bangun daripada tahiyat awal, tasyahud awal. Nah, tasyahud awal tu rakaat kedua. Kalaulah kita tahiyat apa ni tasyahud kita rakaat kedua. Kita tidak baca tahiyat awal. Kenapa? Kerana terlupa. Dah sampai berdiri tegak baru kita teringat, eh tak tahat awal. Tapi ialah ni sunat sunat abad. Kalau ditinggalkan kita gantikan dengan sujud sahwi. Jadi apa kita buat? Kita sunat angkat tangan tak ustaz, tetap sunat angkat tangan walaupun tak baca tahid awal. Kalau kita bangun daripada rakaat kedua. Dan demikian juga Kadang-kadang kita bangun daripada rakaat kedua, tetapi kita ikut imam. Kita sudah masuk lambat. Imam rakaat kedua, kita sudah kita baru masuk Allahu Akbar. Kita rakaat pertama. Jadi lepas waktu itu, waktu imam rakaat ketiga Imam tak ada tahiyat lagi dah pasal imam duduk tahiyat awal rakaat kedua. Jadi kita sekarang rakaat kedua, imam rakaat uh, ketiga, terus dia bangun Allahu Akbar, umpama yang Zuhur lah ya. Kita rakaat kedua, nak duduk tahiyat awal. Eh jangan, pasal awak kena ikut imam. Habis ustaz sunat kita duduk tahiyat awal. Ya, kalau awak semayang sendirian, tapi kalau ikut imam wajib ikut imam. Jangan duduk tahiyat awal. Ambil nak angkat tangan. Yes, sunat angkat tangan. Walaupun tak ada tahin awal. Jadi bila imam masuk rakaat ketiga Allahu akbar, kita makmum pun kita naik Allahu akbar tapi kita angkat tangan sebab kita baru naik daripada rakaat kedua. Ha begitulah tuan-tuan. Jadi pokoknya perkara yang keempat atau masa yang keempat kita sunat angkat tangan ialah bila kita bangun daripada rakaat kedua masuk rakaat ketiga maupun kita duduk tashahud awal iaitu tahid awal ataupun tidak duduk tahid awal tetap sunat kita angkat tangan apabila kita bangun daripada rakaat kedua masuk rakaat yang ke ketiga saya harap perkara itu jelas ya ha, jadi begitulah dia tuan -tuan, sambil membaca takbir jadi takbir itu dibaca sambil dari mula kita mula uh, bergerak daripada duduk nak pergi ber berdiri Mula dari situ. Kalau sampai kita nak nafas, sampai lah. Tak sampai, sampai ke, ke perenggan mana, lepas tu, dah kita dah selesailah. Bar kita Allah Akbar tu, ya. Baik, seterusnya, Tuhan pengarang kita, rahimallahu Ta'ala, membawakan kepada kita di muka surat yang berikut, 389. Ya, ha, kita buka muka surat 389 tu, ha, kita dapat lihat apa lagi yang dikatakan sunat, sunat dalam tanggulatul ihram. Uh, dan uh, di muka surat 389. Dan dalam mengangkat kedua tangan pada empat masalah di atas. Terdapat beberapa sunnah yang selayaknya dikerjakan. Sebagaimana yang telah dijelaskan oleh sebagian ulama' dalam muntiara syairnya. Atau syair bahasa Arabnya. Kita bacakan bahasa Melayu. Dan ini memang baik. Eh? Saya, uh, saya harap... Uh, Uh, kita punya pelajar-pelajar sekalian yang mengikuti pengajian ini ada juga pen ya ada juga pensel ke tandakannya supaya satu dua tiga yang mana yang dinamakan tu sunatnya masih lagi uh, perlu kita lakukan yang baik kita lakukan ya apa dia artinya angkatlah kedua tanganmu dan hadapkanlah ke arah kiblat ha, jadi kita angkat tangan pada empat empat tempat ni waktu takbiratul ihram Ataupun waktu kita nak pergi ke rokok Atau kita bangun pada rokok Atau kita bangun daripada tahayat Dari rakat kedua tahayat, eh, tahayat awal Maka kita mengadapkan tapak tangan kita ke arah kiblat. Ha. Jangan begini. Ya, yeah? tapi kita adapkan tapak tangan kita ke arah kiblat. Okey. Hadapkanlah ke arah kiblat itu satu, tuliskan itu satu. Bukalah tangan, jangan diberi penutup. Ha. buka tangan. Mana buka tangan? Jangan tutup, jangan genggam. Ya, ha, jadi kita buka tangan ya. Ha, itu yang kedua. Renggangkanlah jarak antara jari-jari tangan dengan ukuran yang sedang, sederhana. Renggangkan. Renggangkan yang sederhana, bukan kita rapat, jangan. Nah, dan uh, jangan kita renggang tu kangkang, tidak. Tapi sederhana, relax lah, relax. Ha, renggangkan dia, ya. Dan itu yang ketiga. Yang keempat, sejajarkan tinggi tangan tak diangkat dengan ukuran pundak. Ha, ukuran pundak bawah kita. Kita sejajarkan dia. Sejajar itu maknanya bertepatan lah. Ha, jadi pundak kita, bawah kita, sama-sama-sama tinggi. Itu pundak. Ini kita punya bau, a, tangan kita a, yang bawah. Dan kemudian, a, yeah. ha, itu yang keempat. Yeah. Yang kelima. Dan ibu jari tangan sejajar dengan ujung bawah telinga. Ha, itu kita namakan copeng telinga. Ibu jari, ah ha, ibu jari, diujung top copeng telinga kita, ujung telinga kita. Ha, itu tempat dia. Ah, ha. jadi kalau kita angkat tangan, biarlah sampai posisi seperti ini. Ini ni sunatlah. Bukan kita kata tak buat ni, uh, batal ni tidak. Ini bukan, uh, bukan syarat dan bukan wajib, tapi sunat. Buat dapat pahala, tak buat tak berdosa. Tapi ini cara yang betul lah. Sebab kita nak ikut cara apa kata Nabi. Sallu kamar ru'aitu meni usalli. Salatlah kamu seperti mana kamu lihat aku salat. Jadi sahabat-sahabat melihat Nabi buat. Jadi sahabat-sahabat mengajar pada tabi'in. Tabi'in, tabi'in tabi mengajar pada tabi'in. Dan seterusnya ulama-ulama kita lah yang sebagaimana Nabi mengatakan al-ulama' warasatul lambiyah. Ulama' itu pewaris Nabi jadi macam mana Nabi sampaikan sampai lah pada ulama ulama sampaikan pada kita ha, jadi macam itulah tuan-tuan ni jadi kalau boleh kita angkat ini untuk orang lelaki ha, orang lelaki ya orang perempuan kita dah kata tadi sampai ke dada saja orang lelaki sampai ke pundaknya baunya dan kemudian tangan dia ibu jari ibu jari nak kena ujung telinga ustaz tak perlu nak kena boleh kena tapi maksudnya sejajar same level ha, itu maksud sejajar ya yang keenam, ujung jari-jari tangan agak menunduk. Ha. Jadi, ujung-ujung jari ni jangan stiff. Kita macam menunduk, ha, macam tu. Ha, mana relax lah. Kalau stiff tu, ha, tegak. Ini bukan nak kita nak, nak diri tegak. Ini tangan kita relax. Orang surrender lah, kita surrender. Ini macam kita menyerah diri kepada Allah SWT, ya. Yang ketujuh... Ha. Permulaan mengangkat dimulai bersamaan dengan permulaan takbir. Ha, jadi takbir dengan angkat tangan mula sama-sama. itu yang saya teguhkan tadi ya. Jadi kalau kita nak pergi ke rokok, Allah kita sama-sama takbir tu berdiri dia ya, bagi ber, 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 diucap bersama-sama dengan takbir. Takbir tu uh, bersama-sama dengan gerak badan. Ha, jadi bukan kita dah sampai rokok baru Allahu akbar. Bukan bukan begitu. kita dah sampai sujud Kemudian baru Allah Akbar bukan itu bukan caranya. itu kita kena eh, fahamkan apa caranya ya. Permulaan mengangkat eh, dimulai bersamaan dengan permulaan takbir. Dan yang ke-8 dan berakhirnya mengangkat bersamaan dengan berakhirnya takbir. Ha, takbir tu ikut tangan kita. Tangan kita dah sampai ke posisi yang terakhir, dia pun bar. dia pun stop sampai kita rokok sampai badan kita dah sejajar badan kita dah straight eh tangan badan kita dah straight kita pun bar kemudian kita tangan kita pun dah tak bergerak lagi ah itulah dia, tuan, -tuan. masya-Allah masya-Allah ya bagus sekali petang ni untuk kita betulkanlah yang mana ada kekurangan kesilapan ya Ha, baik, selesai kita daripada mengangkat tangan. Ini sunat yang pertama dalam takbiratul ihram. Sekaligus, ya, tuan mengarang kita menyebutkan tempat, empat tempat yang disunatkan angkat tangan. Selain pada empat tempat ini, tak sunat angkat tangan. Ya, walaupun ada orang buat, lepas dia bangun setiap rakat, dia bangun, dia angkat tangan. Tidak, tak sunat. Habis orang buat itu, orang buat itu, dia punya pasal, ya bagi okay, kita mazhab syafi'i dan banyak ulama juga tak, tak ada mengatakan angkat tangan setiap gerak di cuma empat tempat ni saya angkat tangan ya yang kedua sun, uh, sunat daripada sunatnya uh, takbiratul ihram memegang pergelangan tangan kiri dengan tangan kanan dan diletakkan di bawah dada ha jadi kita dalam mazhab syafi'i. Kita pegang tangan kanan. Ini tangan kanan. Ini tuan-tuan tengok saya ni. Mungkin tuan-tuan nampak macam tangan kiri. Tapi tidak pasal ni. Gambar ni saya ambil gambar selfie. ya. Jadi selfie ni dia, dia dia macam cermin. Dia translate exactly apa saya posisi. Bagi saya ini tangan kanan saya. Jadi ini tangan kanan saya. Kita pegang dia pergelangan tangan kiri. Pegang pergelangan. Pergelangan tu maknanya dekat joint dia di sini. Kita pegangkan dia. Kita pegang dia. Ha, itu caranya kita pegang kita letak di mana kita letak di sini buat di bawah dada bawah dada atas pusat ha bawah dada atas pusat dada kita ni kita punya rangka kita punya skeleton tulang kita-tulang kita ha ni dada ya ha, rangka skeleton kita kemudian bawah sikit tu itulah kita punya bawah dada kita ya dan atas pada pusat ya ha itu dalam mazhab al-Imam Syafi'i rahimahullah taala kalau dalam mazhab Imam Hanafi, kalau dia sembahyang sendirian, dia letakkan di atas pusat, dia tutup pusat. Dan kalau dia sembahyang berjemaah, dia letak bawah pusat pula. Ha, lagi rendah lagi. Ha, tapi lagi kita mazhab syafi'i. Dan banyak ulama' seperti mazhab Hanbali pun sama juga dengan Imam Syafi'i. Kerana Imam Hanbali, dia murid pada Imam Syafi'i. Alhamdulillah. Ha, jadi caranya tangan tu, dia letakkan di bawah dada atas pada pusat ya dada kita ialah rangka badan kita jadi kalau saya saya katakan di sini ya rangka badan kita ni Ini ha, ni ha, kemudian bawah dada atas pada pusat kita ya ha tu dia alhamdulillah Dan di sini alim ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i ada sedikit berbeza dalam meletakkan tangan tu kita gerikkan tangan kita itu ya gripkan tiga jari kita kita gripkan dengan ibu jari kita dan jari satu telunjuk diletakkan untuk di dia letakkan di atas lengan kita jari telunjuk satu ni dia sebagai tanda ketuhanan Allah yang maha esa ya ada juga katakan dua jari Allah dan Rasul tapi ada juga letak satu jari ha, tapi tuan pengarang kita tak sebutkanlah ya yang ketiga, melihat tempat sujud. Ha, jadi, ni sekarang kita angkat takbir. Allah, Allah. Di mana kita nak lihat? Kita lihat tempat sujud. Selama dalam keadaan melaksanakan solat, meskipun yang akan solat adalah orang yang buta. Buta. Dia mata tak nampak. Tapi, masih lagi dia fokuskan tempat sujud dia. Ya? Atau solat di tempat yang gelap. Ha, gelap. Tak nampak, Ustaz. Pun fokuskan ke tempat sujud. Kerana... Melihat tempat sujud dapat menimbulkan kekhusyukan dalam solat. Kecuali pada empat masalah. Kepada ha, pada empat masalah saja di, dikecualikan. Tak memandang kepada tempat sujud. Apa tu empat masalah? Kita lihat di muka surat 390. Pertama, ketika membaca lafaz illallah dalam tashahud. Ya? Maka disunatkan untuk melihat telunjuk jari tangan. Jadi kalau kita dalam tahiyat ni, Okay, kita baca At-Tahiyah terus sampai Asyadu Allah ilaha illallah ha, Dalam mazhab syafi'i rahmatullah ta'ala Jari telunjuk ni kita dah standby dah ha, Dah standby Jadi kita letak atas uh, Kita kata atas kita punya uh, Ujung uh, peha kanan kita ya ha, Ujung peha kanan kita Kita dah standby dia Dan kita, ibu jari kita letak di bawah jari-jari yang lain Kemudian bila baca Asyadu Allah ilaha illallah ha, Kita angkat jari kita illallah. Tu tanda apa tiada tuhan illallah malikan Allah. Jadi mata kita ini waktu tadi kita duduk tahiyat tu bermula kita baca ah, tahiyat tu kita mata kita dua-dua mata kita melihat pada tangan kanan dan tangan kiri. Ha, bila tak bila sampai pada illallah terus kita main mata kita terus fokus kepada jari telunjuk kita. Kenapa? Sebab nak merasakan Wah, oneness of Allah keesaan Allah Ta'ala Allah Akbar al ha, itulah tuan-tuan dan perempuan ya? sunatnya memandang kepada jari yang kedua ketika melakukan salat khauf maka disunatkan untuk melihat ke tempat musuh salat khauf khauf tu mana takut jadi ini salat ini ialah salat dalam perang ha, jadi bila dalam perang ni kita fokus kepada musuh nak melihat musuh punya gerak gerinya Ha, jadi kita dalam salat. Eh, dalam salat. Tapi kita punya jarak jauh dengan musuh. Jadi kita boleh salat lah. Ya? Boleh salat berdiri. Aa, boleh duduk. Ya? Boleh. Berjemaah pun boleh. Itu nanti dalam babnya lah. Ya? Ha, jadi di sini bila kita salat, kita nak pandang tempat sujud. Kita, eh, musuh bergerak, kita tak nampak. Jadi kita pandang pada pihak musuh. Jadi baca tu sambil mata kita tengok musuh. Itu ha, sunatnya. Ya? Yang ketiga, ketika menghadap Kaabah. Ha, hal ini menurut pendapat Imam Mawardi dan Imam Royani rahimahumullah. Ha, sedangkan menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala adalah tetap melihat tempat sujud. Ha, jadi sini ada khilaf lah antara mazhab, antara ulama mazhab Syafi'i. Ha, iaitu kalau kita depan Kaabah. Ustaz saya ni pergi Mekah ni nak mengadap, melihat Kaabah ke nak melihat tempat sujud. Ha, ini seolah biasa kita dapat lah ya. Jadi, di sini ada ulama berbeza pendapat. Kalaulah sekiranya melihat Kaabah itu lebih mendatangkan khusyuk, kita lihat Kaabah lah. Ha, tapi, itu merupakan pendapat Mawar, Imam Mawardin dan Imam Roya ini. Tapi, yang pendapat lebih kuat dalam mazhab syafi'i, sesuatu yang bersangkut-paut dengan ibadat salat itu sendiri, itu lebih diutamakan, lebih dipegang daripada sesuatu yang bersangkut-paut dengan tempat. Tempat itu depan Kaabah. Jadi, depan Kaabah ni sesuatu yang bukan semayang, dia tempat. Ha, jadi, di sini lebih diutamakan dengan yang bersangkut pada dengan salat. Ha, jadi, dalam mazhab syafi'i, dalam salat kita memang disunatkan kita duduk melihat pada tempat sujud. Jadi, kita tengok tempat sujud. Ha, itu. Jadi, pokoknya sini kembali juga kepada kekhusyukan. Kalau dia lebih rasa khusyuk melihat Kaabah, dia tengok Kaabah. Tapi jangan dia tengok kabar, dia tengok, eh dia tu gemuk lah. Eh dia tu badan kurus lah. Eh dia tu jambu. Eh kau tengok kabar ke kau tengok orang ni? ah ha, itu pun tak boleh juga. Itu dah, itu sudah mengganggulah solat kita tu. Jangan jangan dibuat macam tu ya. Allahu Akbar. Rindu juga nak pergi ke, ke ni ya. Aa, kita doa je lah mudah-mudahan Allah mudahkan insyaAllah. Dan yang ketiga, yang yang keempat, ketika di depannya terdapat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menurut pendapat sebagian ulama, menurut pendapat sebagian ulama, ya. Jadi maknanya kalau kita kalaulah kita hidup zaman Nabi Rasulullah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di kawasan sebelah tim kiri kita, kanan kita. Ustaz, saya nak menghadap pada tempat sujud ke menghadap pada Nabi? Ha, jadi setengah ulama kata menghadap pada Nabi. Lihat pada Nabi. Eh, kau ni semayang kau menghadap pada Allah kan? Ya, tetapi melihat pada Nabi itu satu ibadat. Melihat Nabi itu ibadat? Ya melihat Nabi itu merupakan satu ibadat. Kenapa? Karena dia adalah Nurullah, cahaya Allah Ta'ala. Kita sendiri pun sekarang ni pun dok berdoa, berdoa, minta Ya Allah, Ya Tuhan kami izinkan kami dapat menatap wajah Nabi kami yang mulia, Ya Allah, rindu ya Nabi, rindu kami kepada Nabi kami, Ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi SAW, amin, ya Rabbul Alamin. Kita pun rindu nak jumpa dengan Nabi kita, SAW, ya. Ha, jadi, ha, itu pada setengah pendapat ulama'. Dan menurut pendapatnya kuat dalam mazhab syafi'i, masih yang disunatkan menghadap melihat pada tempat sujud. Ha, jadi kita depan Kaabah ke, depan Nabi ke, tempat sujud kau itulah tempat kau melihat. Ha, itulah yang disunatkan. Yang pendapat yang lebih kuatlah ya. Dalil yang disunatkan melihat ke tempat sujud ialah sebut riwayat hadis Nabi SAW pada Anas bin Malik radhiyallahu mengatakan, Ija'al basaraka haithu tasjud arahkanlah pandangan matamu ke tempat sujudmu. Ha, jadi, waktu kita berdiri, kita menghadapkan mata kita ke tempat sujud. Ha, itu memang perlu. Kenapa? Sebab dalam sebuah hadis lain lagi, Nabi mengatakan bahawa jelingan mata, jelingan mata kita itu adalah merupakan sambaran syaitan. Sambar. Apa tu nama sambar? Allah syaitan menepis menarik kita punya perhatian. Ha, jadi, sebab tu dalam solat, fokus tengok tempat sujud. Jangan jangan jelek tengok ah, siapa datang tu. Tengok dia orang ni ada jalan siapa yang jalan tu. keletak tak ini siapa ni? Ha, jangan jangan. Ha, ini jaga. Itu mata yang menjeleng-jeleng tu sebenarnya dia sudah disambar. Apa bukti dia sama syaitan? Hati dia tak khusyuk. Ha, sebab hati dia sudah lalai. Hati dia fikir siapa yang datang tu? Ini bayang-bayang siapa ni? Ah ha, nak. Sebab tu di sini kita fokus ke tempat sujud kita. Ha, itulah yang disunatkan. Ha, itu kalau kita dalam keadaan berdiri, Maka sebagian ulama berpendapat tak kala dalam posisi berdiri memandang tempat sujud. Tak kala posisi rokok, kita pandang kepada jari-jari kaki kita. Ha, pandang pada jari. Kita tak tak pandang pada tempat sujud. Kalau kita pandang tempat sujud, kita terjauh dongak kepala kita. Ha, jadi kita kepala kita mesti straight sama badan kita. Macam mana straight ustaz kepala kita nak pada tempat sujud? Ha, jadi kita tak tengok tempat sujud tapi kita tengok pada jari kaki. Jadi dengan itu mata kita akan turun, tunduk dan kepala kita pun akan tunduk. Ha, itu nanti bab rokok kita akan bincang lagi. Dan tak kala dalam posisi sujud, pandang pada hidung. Ha, kalau kita buka mata lah. Kalau kita buka mata, kita pandang pada hidung kita. ya. Dan tak kala dalam posisi duduk, memandang pada dua peha kita. Ha, dua peha kita tu ada tapak tangan kita waktu kita duduk. Maupun duduk antara dua sujud atau duduk tahiyat, dua tapak tangan kita berada atas peha maka kita lihatlah pada dua peha kita tu ya ha, itulah posisi penglihatan kita masya Allah tuan pengarang kita dia di go in detail ya Alhamdulillah bagus ya mudah-mudahan dapat kita manfaatnya insya Allah dan yang keempat daripada sunat dalam masa kita mengtakbir uh, telihram, tidak memejamkan mata tak kala melaksanakan salat ha, dari awal sampai akhir jangan pejam mata jangan ya Sunat kita, buka mata kita. Ha, tapi buka mata kita, tengok pada tempat yang dikhaskan yang telah kita sebut tadi. Dan jika dipejamkan, maka hukumnya adalah tidak makro. Ha, ini nak dijelaskan, tak makro. Ha, kalau ada orang semaya dia pejam mata, tak makro. Ya? Hal ini menurut pendapat yang kuat. Sedangkan menurut pendapat sebagian ulama, hukumnya adalah makro... Kerana menyerupai perbuatan orang Yahudi. Ha, jadi dikatakan orang Yahudi. Dia salat dia. Dia tutup mata. Allah alam. Tapi kalau kita. Buka, uh, uh, maaf. Eh, uh, dikata orang Yahudi itu. Salat itu buka mata. Sedangkan maaf-maaf. Menurut sebagai pendapat ulama. Hukumnya adalah makro. Makro kerana menyerupai Yahudi itu. Pejam kat mata. Ha, Yahudi pejam mata. Ha, jadi sini kita menyerupai. Ha, tapi pada pendapat ulama yang kuat tidak makro ya. Kalau kalaulah kita pejam mata tu mendapatkan khusyuk. Ha, kalau sekira pejam mata tu menjadikan kita mengantuk, mimpi pula dalam solat tertidur pula. Eh, itu buka mata lah ya. Nah, macam tu. Kecuali jika terdapat uzur. Ha, apa uzurnya? Contoh agar dapat khusyuk. Ha, jadi kalau kita pejam mata tu orang lalu lalang kat masjid orang ramai ataupun anak-anak kat rumah jadi kita dapat pejam mata tu kita dapat rasakan konsentrasi kita khusyuk kita ha, maka itu lebih baik ya ah ha, maka yang lebih utama menurut pendapat Imam Ibnu Abdul Salam rahimallahu taala memejamkan mata lebih afdal ya Ket kalau kita dalam uh, tempat yang agak orang ramai dengan pejam mata tu dapat kita uh, khusyuk itu lebih afdal ya Ha, macam lah saya katakan tadi Kalau kita melihat Kaabah Dapat terasa lebih khusyuk Melihat Kaabah Maka kita lihat pada Kaabah Waktu kita salat lah ya Kalau kita salat depan Kaabah ya Yang kelima Daripada sunat-sunat kita Dalam Teguh-Teguh ihram Memperhatikan tempat-tempat Yang disunatkan Diam Dengan ukuran Ucapan Subhanallah Iaitu terdapat pada 6 tem tempat Haa jadi antara satu bacaan dengan satu bacaan ada interval. Interval tu tak jauh. Sekadar baca subhanallah. Bukan nak kena baca. Tapi masa dia sekadar subhanallah. Dua second aja ya. Tadi, tapi sunat di, di, diputuskan dia ya. Apakah dia yang disunatkan tempat yang dipisahkan tu? tempat yang dipisahkan antara pertama takbiratul ihram dan doa iftitah. Jadi bila kita Allahu Akbar, Allahu Akbar kabirah, eh jangan. Ha, um, mana kau bersama-sama terus. Uh, jadi Allahu Akbar, uh, kita ambil satu nafas lah. Uh. Ambil satu nafas, kita pisahkan dia ya. Ambil satu nafas, Allahu Akbar kabirah, Alhamdulillah kathirah. Yang kedua, di antara doa iftita dan ta'awus. Apa tu ta'awus? A'udzubillah bin rajim. Doa iftita tu Allahu Akbar kabirah. Jadi kita dah habis Wa ma ana minal musyrikin. Ah kita dah habis. Ambil satu nafas baru kita mulakan auzubillahi minasyaitonir rajim. Ah tu dah. Dan yang ketiga di antara ta'awuz dan surah Al-Fatihah. Jadi lepas kita baca auzubillahi minasyaitonir rajim, kita dah baca Fatihah. Ah nanti dulu. Ambil nafas satu. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu dia. Ya? Jadi terpisah. Terpisah itu sekadar satu kita baca satu subhanallah. Kalau kita, kalau kita nak kita senang ambil satu nafas. Satu nafas pun macam satu subhanallah. Ya? Dan yang keempat di antara akhir surah Fatihah dan Amin. Surah Fatihah waladhalin. itu wajib. Itu surah Fatihah rukun. Amin. Itu sunat. Jadi jangan digabungkan antara wajibnya rukun dengan sunat. Jadi sampai walau dalin. Ambil satu nafas. Amin. Amat ha, macam tu. Maupun kita semain jadi imam. Ataupun kita semain sendirian. Habis makmum. Makmum jangan kelangkah buat amin. Tunggu yang aminnya imam. Ha, sebab bila walau dhalin, Imam nak ambil satu nafas lepas tu imam baru amin. Baru makmum masuk amin. Ha, sebab siapa yang aminnya sama-sama imam. Dia ampunkan semua dosa-dosa dia. Itu kelebihannya ya. Dan yang yang i yang, yang kelima. Di antara amin dan surah. Lepas waladhalin. Amin. Lepas tu kita ambil satu nafas. Kita baca surah pula ya. Wadduha ke kuliah ke ikutlah ya itulah tu. Maka disunatkan berhenti dengan ukuran ucapan subhanallah. Kecuali bagi imam, maka dianjurkan untuk berhenti seukuran selesainya makmum dari bacaan surah Fatihah, melekat imam. Jadi imam lepas habis baca Fatihah, dia nak baca surah. Nanti dulu. Jangan kelang kabut. Bagi makmum sini kat belakang awak ni habiskan dia Fatihah. Berapa lama nak habis Fatihah tu? Ambil anggaran yang sederhana. ...sedarana orang baca Fatihah tu dalam 20 second. Okey, 20 second atau 25 second. Ah ha, kita Main okay. masa kita dalam nak tunggu tu apa kita nak baca? Ha, ada sunatnya kita baca ya. Ha, ini sunat lah. Andai kata kalau imam tu dia tak mengikut sunat ini. Lepas pada Fatihah terus dia pun baca surah juga. Eh, boleh. Ha, cuma tak diikuti sunatnya lah ya. Sunatnya kita bagi kesempatan pada makmum. Sebab makmum pun disunat mendengarkan bacaan Quran, Quran daripada imam. Wa idza qura'al wa idza qura'al Quran fastami'u lahu wa ansitu apabila dia bacakan Quran fastami'u lahu dengarkan dia wa ansitu dan diam. Jadi makmum nak dia macam mana nak baca Fatihah ni wajib. Jadi kita bagi kesempatan. Ini sunat lah ya. Dan di antara surah dan rokok. yang keenamnya antara surah dan rokok. Surah dah baca kita apa apa kita apa-apa surah lamil wala mil alam kullu ambil nafas satu sekali kemudian baru kita rukuk Allah akbar kita rukuk faedah amalan al imam Abdullah al alawi al, haddad wallahu a'lam kita berhenti pada faedah insyaallah kita sambung lagi alhamdulillah mudah-mudahan apa yang kita baca tadi saya percaya bahawa kita semua dah lalui pelajaran ini maupun yang mengikuti pengajar saya dari awal sebab demi pelajar ini saya dah mula kan pada bulan kita kata daripada bulan lepas Hari Raya, bulan Syawal ha, tapi masa itu belum ada kitab lagi ha, cuma saya bacakan saja, tapi sekarang ni para jemaah semua sudah ada kitab ha, Alhamdulillah jadi lebih senang untuk buat catatan bagi mereka yang tak ada kitab ni kalau nak buat order cepat-cepat order, sebab saya cuma ada latangan lagi beberapa belas sahaja tak banyak lagi dah. Kalau dah habis, nak order lagi pun nak kena tunggu dia cetak. Nak kena tunggu masa jadi lambat lagi ya. Ha, Siapa yang nak order, cepat-cepat order. Ha, boleh tanya dalam, tengok dalam FB saya. FB Tiafor Travel. Ataupun boleh uh, tanya kepada saya melalui message. InsyaAllah saya akan berikan link dia untuk order ya. Ha, jadi itu saja tuan-tuan. Terima kasih saya ucapkan banyak-banyak kepada para jemaah yang telah berderma maupun untuk mereka yang terkena dengan gempa bumi ataupun yang banjir ya, di Malaysia, di Banjarmasin, gempa bumi di Sulawesi. Alhamdulillah banyak daripada derma tuan-tuan itu telah saya salurkan dan telah saya sampaikan. Sekarang ni pun petugas-petugas yang menjalankan pembahagian itu sedang terus berjalan memberikan bantuan-bantuan -bantuan yang mana kita telah dermakan. Alhamdulillah jazakumullah khairan terima kasih banyak, -banyak kepada mereka yang menderma dan demikian juga marasa marasa yang sedang kita bangunkan di negeri Kemboja pun sedang membangun ya alhamdulillah daripada awalnya tidak ada apa-apa tapi sekarang sudah bangun tembok-temboknya dindingnya seperti mana yang telah saya masukkan di dalam Telegram channel Tirusatia Fauzi tuan-tuan yang tidak ada lagi link Telegram channel Ustaz Tian Fauzi Boleh minta daripada saya atau teman-temannya Sebab semua lapor balik ataupun feedbacknya Ataupun apa-apa okay, berita yang penting Akan kami masukkan dalam channel tersebut Jadi boleh dapat manfaatnya insyaAllah Dan begitulah juga pada kelas-kelas malam saya ya ha, Semua kelas-kelas malam saya Kita akan salurkan linknya ke dalam channel te Telegram saya tu ya InsyaAllah malam ini ada dua kelas Lepas maghrib jam 7.45 di Masjid Sultan iaitu pengajian kita Syama'il Muhammadiyah insyaAllah dan juga lepas isyak lepas uh, isyak jam 9 malam iaitu Masjid Hasanah Teban Gadet iaitu pengajian kita Al-Hikam. Abai lah tuan-tuan dan puan-puan, sampai itu saja untuk kita pada petang ini. Minta maaf, -maaf banyak dalam penyampaian saya apa-apa yang terkurang, apa-apa yang tak sedap didengar. Ya marilah sama-sama kita bacaan Fatihah. Semoga dengan berkat surah Fatihah, Allah Subhanahuwataala berikan kesembuhan kepada saudara-saudara kita yang sedang sakit, iaitu Tengku Haji Zainal Abidin bin Basiron, Jumat dan juga semoga Allah berikan semua sakitnya kepada abang saya sendiri Abdullah T. bin Harun dan Hamidah binti Mahmud dan Haji Muhammad Marika bin Yaakob dan semoga Allah sembuhkan semua sakit kita yang sedang sakit dan juga Safia binti Hasan dan anak kecil yang bernama Inaya binti Talal Hamdan semoga Allah berikan kesehatan walafiat dan demikian juga semua mereka keluarga kita yang dekat, yang jauh dan sekalian para jemaah yang mengikuti pengajian ini yang sakit ataupun keluarga yang semoga semoga dengan berkat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan mereka kesembuhan dengan berkat syafaat Nabi Sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surah al-lazina anamta alaihim Ghairul maudhumi alaihim Waladhalin Amin Ya tuan-tuan dan perempuan rahimahumullah Marilah sama-sama untuk kita akhiri pengajian kita ini Dengan kita membaca Sesalam pada Nabi kita Rasulullah SAW Sama-sama kita berdiri Untuk kita beri salam insyaAllah Sallallahu صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله يا نبي سلام سلام <applause> I'm uh sorry. -huh. فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركه الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا, يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركه الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا بارد دمشق وبالله والهداية والسلام عليكم <سلام> ورحمة الله وبركاته.